Okey, hari ni saya nak bermain 3 game ni. Life Simulator Time, Poppy Anti-Stress, Among Us. Main Poppy tu dulu. Saya tengok dulu yang masa saya tak buat video lagi sebab takut ada iklan. Okay. Sedap ni korang. Korang boleh tidur sambil ni sebab ada bulan. Bunyi sedap. 23. Dia ada macam anak. Cepat. Mesti dia suka ni. Mesti pegat. Kenapa saya hari ni cakap bahasa Melayu? Sebab selalu saya tengah buat video ni untuk kawan saya. Saya takkan cakap dengan dia. Kawan saya cakap dengan saya pun jangan. Poppy ni lagi besar. Boom. Lama nak pop ni. Ada masa. Okey. Cepat. Okey. 43 lama. Okey. Sekarang saya pula nak main Slime Simulator Time. Cakap dalam komen guys nak saya main yang mana lagi. Sedap. Macam Poppy. Pink. Jom warna pink. Sebab kawan saya kata pink. Pink. Merah jambu. Pergi merah jambu. What warna ni? Warna merah pula. Wah, macam bunga. Hijau. Saya boleh bunyi hijau tu. Tolong. Saya tak tahu siapa dia, tapi kawan saya bukan nama tu. Pergi. Saya akan bunuh dia. Sanaklah. Warna apa lagi? Warna ni cantik. Kawan nak, kalau awak suka, cakap dalam komen. Kalau awak suka, saya tengok ni. Out and reach from me, but you're hitting my heart, so who can stop me? Okay. Maaf korang. Bulan tiba-tiba. Okay, sekarang saya nak record kalau saya dekat Among Us. Itulah, saya terduduk diam. Okay korang, saya dalam master. Game saya cari nanti saya. Okay. Saya tak tahu lagi saya imposter ataupun saya crewmate. Saya tengok dulu.
Saya pembunuh ke? Saya bukan. Okay, satu je. Okay, suspek ni. Cargo bay. List laju. Saya tak ingat. Selalu dah. Sab mati. Okay, saya ingat Fardos. Okay, saya kena pilih response. Aduh, wish. Okay, jom vote Fardos. Sebab tadi korang, saya tak ingat yang siapa duduk dekat dengan dia tu. Fardos. Saya rasa Fardos yang yang pembunuh. Fardos, kesiannya dia. Dia tak buat apa-apa pun. Kesiannya dia. Dia bukan. Wish. Okay. Let's see. Benda tu saya tak tahu apa. Lagi saya rasa. Lepas tu tomato. Okay. Tomato. Lepas tu daging. Lepas tu sayur. Okay. Wolfgang. Sejumpa siapa? Okay. Polis tahu. Jangan ikut. Polis tahu. Wolfgang. Wolfgang pembunuh. Wolfgang. Tiador. Pergi. Tiador. Pergi je lah. Tiador, pergi je lah. Dia tak tahu apa. Macam mana? Bukan. Saya rasa siapa tu? Ya, saya tak ingat. Cruel Tree. Sekejap. Siapa? Wolfgang. Tiada. Apa dia ambil?
Saya kena pergi dekat armory. Mana armory? Saya sekarang dekat gap room default. Okay. Task saya. Okay. Mana meeting room? Okay. Saya tak tahu mana meeting room. Saya pun saya tak boleh. Okay, saya nak yang sini. Okay.